Ini fakta bukan auta. Ya. Hari ini uh, boleh cerita sikit apa yang berlaku? Okey, Alhamdulillah hari ini telah hampir selesai uh, Pengujahan uh, di pihak uh, balas ya, eh, di pihak uh, apa -apa ni, pihak pembelaan. Hmm. Uh, dah hampir lah ya, eh, dah hampir selesai. Oleh, tapi oleh kerana kita hampir dengan solat Jumaat, nanti kita berhenti dulu hmm. dan masa mahkamah tak ada petang ni. Mahkamah akan tangguhkan uh, untuk pihak pembelaan repard uh, hujah dia pada hari Selasa eh jam 9 pagi insyaallah akan mengambil masa selama 2 jam dan selepas itu mahkamah telah tetapkan uh, tarikh untuk keputusan pada 26 hari bulan Disember eh, 26 hari bulan Disember nanti uh, dan dah ada tarikh keputusan lah walaupun kes ini belum selesai lagi uh, dan saya percaya bahawa daripada apa yang telah dihujahkan uh, oleh uh, Tan Sri Syafiin sebentar tadi cukup-cukup bagi lah eh Uh, lengkap ya yeah? dan uh, apa yang di uh, di diperkatakan oleh Datuk Seri Tan Sri Syafiin sebentar tadi ialah berkenaan dengan evidence ya yeah? berkenaan evidence so evidence yang mana pihak pendakwa dalam dalam apa uh, nama ni uh, usaha mereka nak mensabitkan Datuk Seri Najib atas pertuduhan uh, di bawah apa uh, nama ni uh, di bawah uh, apa penyalahgunaan kuasa ni sebenarnya mereka tak ada bukti dari segi dokumentasi pun tak lengkap ya dari segi saksi pun ya dari segi saksi pun mereka tak dapat nak bawa saksi yang sebenar-benarnya iaitu lah jolo kerana saksi-saksi lain yang lain tu hanyalah bersifat hearsay mereka sendiri tak pernah mendengar bahawa apa saja untuk tujuan pelaburan pengeluaran bond pengeluaran duit masuk duit semua sekali ni mereka kata uh, jolo yang bagi tahu Datuk Najib yang arahkan semuanya jolo yang bagi tahu tak kira lah daripada siapa yang kata daripada CEO nya eh Saru Azrail tu eh, sendiri Jasmine Lu. pun kata begitu juga. Ya yeah? dan juga dia apa nama ni uh, Azim Azmin semua mengatakan sedemikian eh jadi uh, persoalan yang sekarang ni mana saksi sebenar yang nak dibawa untuk meyakinkan mahkamah bahawa Datuk Seri Najib melakukan sebagaimana yang dipertuduhkan itu. Ya yeah? ini, ini persoalannya sekarang ni. Jadi sekarang ni saksi yang hmm. sepatutnya mereka bawa ni jolo. Yeah ya mereka sepatutnya um, apa namanya mengemukakan Datuk Najib sebagai saksi untuk mendakwa Jolo ataupun semua pihak pengurusan yang yang telah melakukan penyelewengan uh, dana NDP ini. Sepatutnya itu yang dilakukan eh tapi mereka tak lakukan demikian tapi sebenarnya Datuk Seri Najib sepatutnya menjadi saksi mereka ini didakwa pula. Jadi sebab itulah saya katakan saksi yang sepatutnya dibawa adalah Jolo. Dan saya sendiri berasa kepada apa yang di uh, apa namanya uh, di dihujah oleh rasa seperti ini sendiri. Saya bagi saya lah, kalau Jolo dibawa sekalipun, bagaimana Jolo nak buktikan bahawa Datuk Najib bagi tahu kepada dia? Ha, untuk arahan itu dan arahan ini semua. Sebab Datuk sinajip Najib jelas, pendirian dia ialah dia tak pernah mengarahkan apa-apa kepada Jolo dan sebagaimana yang dipertuduhkan ini, tidak ada. Ha, jadi di situ adalah satu merupakan ,lah, satu perkara yang paling berat sekali di pihak pendakwaan untuk membuktikan. Sampai kesudah pendakwaan, pihak pendakwaan sendiri ini bersetuju bahawa Uh, itu adalah hearsay tetapi dia nak menegakkan juga bahawa hearsay adalah sebagai pembuktian yang boleh diterima oleh diterima oleh pakar oleh mahkamah. Jadi kita lihat di situ ya. Ke mana nak pergi sebenarnya isu ni ya. Jadi sebab itulah Tansi Syafiq ini mengucapkan tadi dia kata kalau boleh berdasarkan kepada kegagalan pihak pendakwa membawa bukti-bukti khususnya saksi-saksi ini, yang saksi yang kompeten ini, ini, sepatutnya hari ini mahkamah dah menolak kes tu. Ha sampai okay. perkataan itu eh ya okay. eh, kita akan datang lagi untuk mendengar uh, Repak yang terakhir daripada Datuk uh, apa ni daripada Tan Sri Syafi'i eh, berkenaan dengan uh, hujah dia nak nak ribat balik hujah yang dibawa oleh pihak pendakwa tadi